Dan ini pula perkembangan hoki Piala Tun Razak. Skuad wanita Kuala Lumpur terus berada di Persada Kumpulan A apabila berjaya meraih kemenangan kedua pagi tadi. Ia merupakan aksi ketiga peringkat kumpulan mempertemukan Kuala Lumpur dengan Johor di Stadium Hoki Nasional Bukit Jalil. Skuad Kuala Lumpur yang dikendalikan Iman Gopinathan bagaimanapun hanya berjaya meledak gol pada minit ke-36 menerusi gol padang oleh Karindip Kaur. Tersentak dengan itu, Johor menggandakan asakan ke kubu Kuala Lumpur. Usaha mereka akhirnya berhasil pada minit ke-53 menerusi jaringan sudut penalti disempurnakan Nuaraini Abdul Rashid untuk kedudukan 1-1. Ketika perlawanan seakan berkesudahan seri satu sama, Kuala Lumpur mengejutkan Johor dengan jaringan kemenangan seminit sebelum tamat aksi oleh Hazatul Huzra Abdul Razak untuk Kuala Lumpur menang 2-1. Kuala Lumpur kini mengumpul 7 mata manakala Johor di kedudukan ketiga.